Kalau di Indonesia guys, gimana guys? Kalau di Indonesia, coba kalian kasih tahu guys ataupun cerita gimana kalau keadaan di tempat kalian guys. Saya pun penasaran mau tahu apakah seperti di Sabah, Sarawak dan Semenanjung juga nih guys, yang dia punya ekonomi nih kan sentiasa ada batas atau mau disalurkan terus ke rakyat, banyak lagi mau limpas. Begitu juga kalau di Indonesia guys. Coba kalian komen. Kita bersinar BDT, buka mata dunia. Sabah dan Indo satu frekuensi sama irama, silaturahmi lewat video kita terus maju. BDT Channel, reaksi bikin bersatu. Assalamualaikum guys, kumaha damang sampurasun, sarang wilujeng sumping ke channel Abdi. Saya BDT dari Borneo Sabah akan menemani teman-teman semua dalam episode reaction sekali ini. Nah guys, ada apa nih? Kenapa tentara Malaysia kononnya bersembunyi dan tentara Indonesia dan Filipina sudah bersiap sedia di perbatasan? Apa yang terjadi ini? Kita akan nonton bareng guys video ini. Ojo lali guys di subscribe channelku. Jangan lupa nonton sampai tamat agar tidak terjadi sebarang salah paham guys. Sebenarnya kalau Malaysia dan Indonesia ini saya mau membahas pun saya dua hati guys. Nanti takut salah ngomong lagi. Tapi gak apa-apa lah, kita nonton bareng video ini. Moga-moga kawan-kawan semua nonton berada dalam keadaan yang sehat, dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tanpa buang-buang waktu kita nonton video ini. 1, 2. Desa untuk keluarga Indonesia mungkin juga akan lebih maju. Sultan Johor nih guys. Tidak seperti ini. Apa maksud Sabah claim? Maknanya dia anggap Sabah itu negara dia. Sebab tu dia tak mau ni. Dan dalam yang presiden di Filipina, kalau calon tidak menyebut pasal Sabah claim ini, tak menyokong, dia akan kalah. Dia datang dengan balai tentera yang agak besar. Dan akhirnya diserah kepada tentera. Jadi saya cadangkan di sini, ini bukan proses cadang saja. Kalau boleh kita bincang balik benda ni, kita adakan satu ketumbukan tentera yang mantap, yang besar di sempadan Filipina, agar dia tengok kita ni betul-betul ada di situ. Serius, kita very serius pada benda ni. Yang boleh kita pelajari ini seperti Oke, saya masih samar-samar nih BBC, guys sebelum British Broadcasting Corporation, nih. dan juga isu-isu Sabah juga libatkan negara. Sebab itu SCOM kita memperluaskan kerjasama kita masuk perkongsian maklumat dan data dan persikan melalui forum interaksi melibatkan pelbagai jabatan dan agensi dalam negara. Ini antara jabatan kuasa yang kita sama terlibat, Kepolisian Negara Republik Indonesia (Polri), serta keterlibatan dan inisiatif dalam perjanjian kerjasama trilateral antara Malaysia, Indonesia dan Filipina. Oh, saya paham sudah. Tadi isu-isu domestik juga kita bincang, dan pelibatan negara dengan negara luar juga kita tangani dalam proses yang kita sebut. Agar Malaysia tidak berkompromi dengan tuntutan Jakarta yang membabitkan kawasan laut di Laut Sulawesi, di mana negeri Johor pada pandang mereka akan kehilangan wilayah laut. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Oke guys, oke saya mengerti sudah video ini. Jadi video ini tentang perbatasan antara Malaysia, Indonesia dan juga Filipina guys. Jadi ada beberapa wilayah di antara tengah nih pulau yang masing-masing mau klaim guys, tapi sebenarnya siapa yang punya saya pun tidak tahu, sebab saya bukan ahli ataupun bukan arif dalam bidang ini. Jadi kalau ada kawan-kawan yang tahu sila komen di ruang komentar di bawah. Nah, Malaysia pula mengusulkan supaya tentara ataupun tentara laut lah dipasang ataupun disiap sediakan di perbatasan antara Indonesia dan juga Filipina guys, untuk menjaga kawasan lah. Tapi sebelum Malaysia pergi, sudah ada tentara Indonesia sama tentara Filipina di sana. Jadi tentara Malaysia saja yang tiada guys. Jadi gimana tuh? Ini bukan sang cakap dalam video tadi, awal tadi kalian bisa dengar. Because Johor, it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Apa yang saya akan cakap pada hari ini, orang kata boleh kata
kuat hangat lah. Tapi ia melibatkan kepentingan, agenda dengan what does the state benefit. Saya bagi contoh. Sampai dulu negeri Johor nak jadi pengemis. Betul juga. Sampai dulu negeri Johor nak jadi pengemis. The system dalam federal government daripada dulu sampai sekarang kena ubah. Because Johor it does not belong to Malaysia. We are partners. Johor So you bukan have to start bahagian treating dari us like Malaysia. partners. Takkanlah contoh saya terpaksa bersuara berkenaan dengan hospital. 6 tahun saya bersuara pasal hospital, barulah nampak bayang hospital di Pasir Gudang yang baru dan Sultanah Aminah nombor 2. Tetapi benda tu makan 6 tahun untuk saya konsisten menyampaikan hasrat tu kepada kerajaan persekutuan. Apa kerangan dia sebenarnya? This is where, kalau bagi pandangan saya, pada masa akan datang, dengan budi bicara ataupun kalau kita boleh cakap dengan kerajaan federal, at least biarlah 20% ataupun 30% cukai negeri duduk di Johor. Kita beri 100% pada federal government, 48 bilion atau 49 bilion satu tahun. Dia pulangkan balik kepada kita 1.4 bilion. Macam mana nak jaga semua rakyat dengan 1.4 bilion? Betul, ini saya setuju sama nih Tuan Muda Johor nih guys. Sebab bayangkan di Malaysia pun begitu. Di Sabah dan Sarawak menghasilkan berapa bilion guys. Tapi yang dipulangkan kembali kepada Sabah dan Sarawak berapa saja, dan kemajuan dia pun seperti apa saja yang ada di Sabah dan Sarawak. Ini saya sangat setuju lah. Ini saya setuju betul. Dengan jalannya yang tak begitu bagus, kekurangan hospital, sistem pendidikan, sampai dia orang ni. Betul? Betul. Contoh, bajet untuk membetulkan sekolah. Daripada tahun 2021 sampai hari ini tak siap. Syarikat diberikan kepada syarikat yang bukan syarikat Johor pun. Syarikat Johor. Oh, so bagi pandangan saya, pada masa akan datang, apabila kita nak betulkan sekolah ke apa, biarlah kerajaan Johor yang membuat keputusan nak bagi kepada mana-mana syarikat. Biar kata kerajaan Johor yang jaga kepentingan negeri. Kerana orang di Putrajaya ataupun orang di luar negeri Johor tak faham sentimen negeri Johor. Apa keperluan kita? Betul. So, saya nak tengok yang membangunkan negeri ni, dia orang nak Johor. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ni, macam-macam bagian dia dapat berkat kerajaan federal. Masalah apa? Lantang bersuara. Lama sekali saya nak minta maaf dengan Datuk Putih. Saya kena minta maaf kepada ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul. Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor? Ya, awak ni hewan. Setuju tak setuju? Ini betul guys. Ini betul guys. Ini sangat-sangat saya setuju guys. Banyak betul parti politik tapi tidak dapat hasil gitu. Macam contoh lah, kalau di Sarawak kan, saya bukan ahli politik tapi ini saya cumalah rakyat biasa yang menghujahkan atau mengutarakan pendapat dalam pikiran saya sebagai seorang anak negeri Sabah guys. Jadi bayangkan kalau di Sabah nih, di Sarawak bagus guys. Di Sarawak dia ada parti Sarawak sendiri. Jadi diorang kalau mau apa-apa kan bisa dapat, sebab semua bersatu, satu hati orang-orang Sarawak. Tapi di Sabah nih guys, susah. Banyak betul parti dia. Banyak parti. Saya tidak sebutlah mana-mana parti, tapi lebih daripada 5, terlampau banyak parti. Jadi semua mau jadi menteri, semua mau jadi pemimpin, tapi apapun tiada guys. Tiada pelaksanaan langsung. Bukan di Sabah saja tahu negeri-negeri yang begitu guys. Tapi negeri-negeri lain di Sabah, di Semenanjung juga begitu guys. Jadi ini saya rasa pemerataan pemerataan pembangunan yang tidak
adil ataupun tidak pantas sebab oleh parti-parti politik pemimpin-pemimpin yang terlampau banyak guys. Jadi rakyat bingung mau pilih mana satu. Kenapa tidak boleh bikin satu saja parti lokal. Ini parti lokal pun daripada pemimpin yang melompat sana melompat sini. Jadi macam mana kita mau maju kalau di Sabah. Jadi video ini kali ini cukup trigger saya lah, memberi macam ada satu letupan di kepala saya lah dengar macam ni kan. Memang saya sangat setuju lah dengan apa yang dikatakan ini. Dan aduh guys, kalau di Indonesia guys gimana guys? Kalau di Indonesia coba kalian kasih tahu guys ataupun cerita gimana kalau keadaan di tempat kalian guys. Saya pun penasaran mau tahu apakah seperti di Sabah, Sarawak dan Semenanjung juga nih guys, yang dia punya ekonomi nih kan sentiasa ada batas atau mau disalurkan terus ke rakyat, banyak lagi mau limpas. Begitu juga kalau di Indonesia guys. Coba kalian komen. Apabila awak bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekatkan dia. Betul? Because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan yang keadaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights. Kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi itu yang saya cakap. Sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis? Benda diberikan bila nak election. Lepas habis election semua pekat dia bilang. Sampai bila? Betul? Sama awal-awal mau bergabung dengan Malaysia. Bila awal? Nanti baiklah. Kita keluar ke Singapura. Sekarang Singapura maju. Kalau tak keluar ke Malaysia, sekarang sudah maju dan tak ada lagi peperangan antara kaum untuk memindahkan wilayah kapal Sarawak. Kenapa ambalat ini penting? Kenapa kami tanya? Dalam ambalat ada 9 blok kawasan untuk eksplorasi minyak dan gas asli. Kayaknya. Satu daripada blok itu dipercayai mempunyai sebanyak 764 juta tong minyak mentah dan 1.4 trilion kaki padu gas asli. Hasil dari satu blok ini dianggarkan dalam lingkungan 275 bilion ringgit. Itu baru satu blok. Dipercayai ambalat mempunyai 9 blok untuk eksplorasi minyak dan gas. Bukan jumlah yang sikit, menjangkau trilion-trilion. Jika anda semua faham sekarang kan, kenapa kami bersuara dan menekan Anwar untuk menjawab persoalan ini. Apa yang terkandung dalam perjanjian Sulawesi Sea Treaty? Adakah kamu, Anwar, sudah korbankan ambalat? Pesan kami kepada kamu, Anwar, mungkin kamu boleh main-mainkan ahli parlimen Perikatan Nasional, tetapi jangan kamu main-main dengan pejuang isu rakyat macam kami, Anwar. Kami mahukan jawapan dari kamu dan kami tunggu. Ada faham? Ambalat siapa punya guys? Kalau kira betul Indonesia atau Malaysia punya ini ambalat. Jadi coba komen di ruangan komentar di bawah. Saya ni buta geografi ni guys. Saya tidak tahu apa-apa, bukan tidak tahu apa-apa lah, kurang tahu pasal geografi ini. Jadi kalau ada yang lebih arif tahu tentang ini, komen di ruangan komentar di bawah guys. Oke, jadi sampai di sini dulu video pada kali ini. Itulah serba sedikit video hari ini. Moga menghibur kawan-kawan semua dan sampai kita ketemu di episode akan datang. Terima kasih guys kerana menonton. Salam santun, damai dan salam sejahtera. Assalamualaikum good people. Yo teman-teman, ojo lali di subscribe yo channelku.